Bismillahirrahmanirrahim. Sidang hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan dalam salah sebuah hadisnya yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, "Idza jaa Ramadhanu futihat abwabul jannah wa ghulqat abwabun nar wa sufidat syayatin." Yang bermaksud, apabila menjelmanya Ramadan, nescaya dibuka pintu syurga, ditutup pintu-pintu neraka dan dibelenggu syaitan-syaitan. Begitu hebatnya satu bulan yang penuh dengan barakah dan rahmah. Ketika pintu-pintu syurga dibuka dan ditutupnya pintu-pintu neraka serta dibelenggunya syaitan, tentulah menggambarkan bahawa Ramadan adalah satu bulan yang sungguh mengagumkan dan menginspirasikan seluruh umat Islam. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Di bulan Ramadan kita menahan diri dari lapar dan dahaga serta syahwat di siang hari kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah inspirasi pertama, iaitu tentang pentingnya tazkiyah an-nafs ataupun pembersihan diri. Ia menyebabkan kita katakan mematuhi segala perintahnya, menjauhi segala larangannya dan melatih diri kita untuk menyempurnakan ibadah kepada Allah semata-mata. Sebenarnya, kalau kita mahu di bulan ini, kita boleh sahaja makan, minum atau melakukan apa sahaja kemungkaran dan sebagainya. Malah tiada seorang pun yang akan mengetahui. Akan tetapi, kita meninggalkan semua itu semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Ramadan ini menginspirasikan kita menjadi orang-orang yang membersihkan jiwa kita atau tazkiyatun nafs. Yang kedua, Ramadan ataupun puasa menginspirasikan kita tentang kesederhanaan dan menjauhi sifat israf atau berlebih-lebihan dalam makan dan minum, sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-A'raf ayat 31 yang bermaksud, makan dan minumlah dan janganlah berlebih-lebihan, sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang berlebih-lebihan. Ramadan yang di dalamnya terdapat puasa menanamkan ajaran Islam yang menyeimbangkan tuntutan jasmani dengan rohani serta mencegah agar jangan sampai unsur jasmani atau rohani mengalahkan satu sama lain. Islam memandang keseimbangan keperluan dua unsur ini agar membantu manusia dalam menunaikan tugas hidup kita di dunia untuk menghadapi kehidupan di akhirat. Sidang hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, Ramadan dan saum juga melatih diri kita agar jangan sampai kita menjadi manusia yang hamba kepada perutnya. Hidup di dunia ini sekadar untuk makan dan minum. Menjadikan hamba pada perut ini menyebabkan siang dan malam hanya memikirkan apa yang harus dimakan dan diminum dan tidak memikirkan selain daripada itu. Maka ketika ini puasa menginspirasikan kita tentang pentingnya menahan diri dari makan dan minuman yang haram, melatih jiwa kita agar mampu menahan diri dari nafsu serakah, tamak dan rakus, melatih diri untuk menjaga pola hidup bersih, bersih hatinya dan bersih dari segi batin, dari kemusyrikan dan kemaksiatan. Bersih dari harta yang haram seperti riba, seperti kita katakan corruption atau korupsi, manipulasi dan mencuri. Bersih lahir dan lingkungan dari berbagai macam kotoran. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kesimpulannya, puasa yang kita katakan seperti melawan budaya kehidupan yang sedia ada dalam kehidupan kita. Makan dan minum 3 kali sehari, tidur minima 8 jam sehari, meminimalkan berkata tidak bermakna. Inspirasi puasa
yang berlawanan dan bertentangan dengan kebiasaan ini menanamkan sikap tajarrud, iaitu melepaskan diri kita dari ikatan-ikatan tradisi dan hanya terikat kepada kaedah-kaedah yang telah Allah tetapkan, dan ini yang dikatakan ciri-ciri keaslian dan ketulinan yang tersendiri, tidak terpengaruh sama sekali dengan gagasan ataupun kita kata idea, walaupun berbicara atas nama kemajuan dan gaya hidup. Akhirnya, apa yang kita harapkan agar Ramadan dan puasa menjadikan kita orang-orang yang bertakwa. Ternyata Ramadan dan puasa melatih kita, menginspirasikan agar kita hanya tercetak sebagai celupan Allah, dan tentulah siapakah yang lebih baik sibrahnya daripada Allah, dan hanya kepadanya lah kita atau kami menyembah diri, sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 138. Muslimat yang dirahmati, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Begitu gembiranya para salafus soleh ketika datangnya Ramadan, berada di sisi, lalu mereka melakukan berbagai amal kebaikan, dan antara doa yang mereka ungkapkan iaitu Allahumma salimni li Ramadan. Allahumma salimni li Ramadan wa sallim Ramadan li wa tasallamhu minni mutaqabbala. Maksudnya, ya Allah, sejahterakanlah aku sehingga datangnya Ramadan. Sejahterakanlah Ramadan bagiku dan terimalah dariku ibadah pada bulan ini. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita mengulang-ulang doa ini agar kita berada dalam Ramadan dengan penuh barakah, penuh dengan kita katakan amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita tidak tergolong dalam golongan orang-orang yang munafik, kerana apa yang disebutkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lain yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, yang bermaksud Allah Subhanahu wa taala menaungkan kepada kamu dengan berlabuhnya bulan Ramadan ini. Dengan Rasulullah bersumpah, tiadalah berlaku ke atas orang Islam bulan yang lebih baik bagi mereka daripada bulan Ramadan, dan tidaklah kepada munafik itu lebih teruk daripada bulan Ramadan. Sesungguhnya Allah menulis pahala ganjarannya sebelum menjelmanya bulan, dan juga menulis dosa serta kehinaan sebelum masuknya bulan Ramadan. Marilah kita sama-sama berdoa agar kita tidak tergolong dalam golongan orang-orang yang munafik ketika sampainya Ramadan, yang merasa gelisah dan buntu apabila sampainya Ramadan. Ramadan Karim, semoga Ramadan kali ini lebih baik daripada Ramadan yang sebelumnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan Ramadan, bersama membina masyarakat